Assalamualaikum dan selamat sejahtera bertemu kembali dalam Education Intelligence bersama saya Cikgu Inspektor Kedat Muhammad Taufik bin Ibrahim Cikgu uh, Sains Sekatan 4 anda Alright, kita teruskan dengan subtopik yang seterusnya iaitu penghasilan dan penggunaan amonia dalam industri Ok, ni ialah bentuk amonia Amonia ni ialah NH3 Satu nitrogen, hidrogen tiga Ok, nanti kita belajar Ok, kita jawab dulu uh, soalan yang saya tinggal berdawak sebelum ni Antara berikut yang manakah tidak benar tentang tentang alloy superkonduktor tidak mempunyai rintangan terhadap aliran arus elektrik pada arus suhu yang rendah, betul. Boleh mengalirkan arus elektrik yang tinggi tanpa menghasilkan haba, betul. Dapat mengelakkan pembaziran tenaga, betul. Mempunyai sifat elektromagnetik, ah, salah. Okey, dia tidak mempunyai sifat elektromagnetik. Okey, so jawapannya ialah D. Okey, nombor dua, logam tulen adalah lembut. Okey, betul. Bagaimanakah pengaloyan boleh menambahkan kekerasan logam? Okey, macam mana proses pengaloyan boleh tambah kekerasan dalam logam tulen? Logam tulen tu, okey? Atom-atom asing dalam alloy memudahkan atom-atom logam menggelongsor. Atom-atom dalam alloy disusun dengan lebih rapat. Atom-atom asing yang ditambah menguatkan daya tarikan antara atom-atom logam Ataupun atom-atom asing dalam alloy menghalang atom-atom logam daripada menggelongsor. Kita tengok yang pertama A. Atom asing tadi tu dia memudahkan atom logam menggelosor. Confirm salah lah. Lagi teruk jadinya. Okey. Atom-atom dalam ala disusun dengan lebih rapat, salah juga. Okey, dia bukannya menyebabkan rapat. Ditambah menguatkan daya tarikan antara logam atom logam, lagi salah. Dia tak menguatkan daya tarikan pun dia menghalang atom-atom logam daripada menggelongsor. Okey. Tadi atom logam tulen tu dia susun secara sistematik. Bila ada atom log, uh, asing yang datang, dia menghalang daripada penggelonsoran tadi tu. So jawapannya ialah D. Alright, nombor 3 Rajah berikut menunjukkan alloy yang digunakan untuk menghasilkan badan kapal terbang. Okey. Yang menghasilkan badan kapal terbang ni ialah duralumin. Okey. Apakah ciri yang membolehkannya dijadikan badan kapal terbang? Okey, mestilah ringan, kuat dan tahan kakisan. Sebab itulah bandar, uh, kapal terbang ni, sifat dia untuk terbang. So, mesti kena ringan. Alright. So, kita masuk kepada amonia. Macam mana amonia dihasilkan dalam industri? Okey, amonia merupakan bahan kimia yang sangat berguna dalam industri. Banyak kegunaan dia. Okey. Dari segi kita kena, kita dapat buat baja, buat pewarna dan cat. Dari segi perubatan, bahan letupan pun diperbuat daripada amonia. Okay. Mencegah pengumpulan latex susu getah. Ejen penyejuk dalam aircon, dalam peti sejuk. Ejen pencuci, okay, sabun basuh, okay, semua. Asid nitrik. Asid nitrik ni apa gunaan dia nanti kita bincang. Nilon uh, untuk pembuatan kain dan tali. Alright. Kita pergi kepada satu per satu. Supaya kita faham. Okay, baja. Amonia bersifat alkali. Okay, baja amonia terhasil daripada proses penutralan antara asid dan gas amonia ke okay, baja yang biasa dihasilkan ialah amonia nitrat, okey amonia nitrat, amonia sulfat ataupun uh, sulfat ni dan urea, baja urea urea. Ni semuanya ialah baja untuk tumbuhan, Okay, Sangat penting untuk pertanian. Alright. Asid nitrik dihasilkan daripada proses pengoksidaan amonia. Asid nitrik digunakan untuk membuat plastik, pigmen, garam macam-macam kita gunakan daripada asid nitrik ni. Okey, ejen pencuci, ammonia bertindak balas dengan minyak menghasilkan detergen. Detergen ni ialah sabun basuh. Detergen boleh menguraikan asid, minyak dan grease. Okey, sebab itulah detergen ni uh, kita guna untuk basuh baju. Okey, sabun mandi dengan detergen dua benda yang lain. Dia tak sama. Sebab itulah kalau kita nak basuh baju, kita tak guna sabun mandi masuk dalam uh, mesin basuh. Kita guna detergen. Sebab detergen ni Sifat dia boleh menguraikan asid, menguraikan minyak dan gris. Okay. Mencegah penggumpalan latex. Okay. Orang kampung macam saya ni ada kebun getah. Okay. So, pekebun-pekebun getah selepas dia menoreh. Okay. Selepas dia menoreh getah tu, getah jatuh dalam cawan uh, getah. Okay. Tak nak bagi uh, latex ataupun susu getah tu menggumpal dia campurkan sedikit amonia. Okay? Amonia dimasukkan ke dalam latex untuk menetralkan asid yang dihasilkan oleh bakteria. Okay? Getah susu tu dia ada bakteria. So bakteria tu hasilkan asid. Okay? So kalau asid berada dalam getah, dia akan menggumpal. Jadi tak okey lah, tak elok lah untuk kita hantar ke kilang. Okay? So kita kena neutralkan balik susu getah tadi tu. Caranya ialah campur alkali. Amonia kan bersifat alkali. So masuk ke dalam susu getah. So neutral balik. Okey. So latex boleh disimpan untuk jangka masa yang lebih lama. Alright. Pewarna dan cat. Tindak balas antara asid nitrik dan bahan organik menghasilkan pelbagai warna. Okey, warna banyak digunakan dalam industri tekstil, contohnya baju, kain apa semua dan percetakan. Okey. Okey, bahan letupan, TNT. Apa itu TNT? 3-nitrotolun. Okey. Ia sejenis bahan letupan. Uh, kita boleh buat benda ni. Ya, saya boleh buat. Tapi kalau saya buat, polis tangkap saya. Walaupun saya polis. Eh, saya kadet je. Okey. Jadi, TNT diperbuat daripada ammonia. Okey, macam mana tidak balas antara asid nitrik dan tolun menghasilkan TNT, iaitu bom. Okey, sejenis bahan letupan. Okey, agen penyejuk. Amonia diguna sebagai agen penyejuk dalam peti sejuk. Amonia mempunyai kapasiti haba yang tinggi dan mudah tersejat. Okey, dia boleh serap haba yang sangat tinggi. Contohnya eh, prinsip peti sejuk eh. Katakan ni peti sejuk. Okey. Fungsi peti sejuk ni kita nak suhu lebih rendah daripada luar, betul. Sebab itulah peti sejuk ni sejuk. Okey. Kita masukkan uh, sedikit ammonia dalam peti sejuk. Jadi ammonia tadi ni dia akan menyerap suhu-suhu dalam peti sejuk tu. Eh sorry, dia akan menyerap haba-haba dalam peti sejuk tadi tu. Bila ammonia diserap haba, sebab ammonia ni kapasiti haba yang tinggi. Okey, dia boleh banyak masuk haba dalam. Jadi suhu dalam peti sejuk tu akan menurun berbanding suhu di luar. Sebab itulah peti sejuk ni sejuk. Faham? Itu uh, konsep uh, macam mana peti sejuk ni sejuk. Alright. Okey, next kita tengok kepada penghasilan amonia dalam industri. Okey. Amonia dihasilkan dalam industri melalui proses Haber. Bab 5 kita dah belajar proses Haber ni. Kita ulang balik je ni. Okey. Gas nitrogen dan hidrogen dicampurkan dan dialirkan melalui mangkin besi untuk membentuk amonia. Okey, ni persamaan perkataan dia. Nitrogen campur dengan hidrogen, okey, dengan menggunakan mangkin besi, suhunya ialah 450 darjah Celsius hingga 550 darjah Celsius dan tekanan 200 atmosfera, dia akan menghasilkan amonia. Sebab apa tanda macam ni? Okey, ini dinamakan sebagai tindak balas berbalik. Bermakna nitrogen campur hidrogen menghasilkan amonia. Kalau uh, tak lengkap, amonia tu boleh jadi balik hidrogen dan nitrogen. Dia boleh patah balik, reverse. Okay? So, dia bukannya one way. Dia two way. Okay? Kalau tak lengkap, amonia tu akan jadi hidrogen dan nitrogen balik. Nah, ha, tu dia punya masuk tindak balas berbalik ni. Okay. Penghasilan amonia. Okay. Contoh, Okay. gas nitrogen dan penyulingan berperingkat ke atas udara. Okay, masuk dalam ni nisbah 1, 3. 1 nitrogen, hidrogen 3. Okay. Gas hidrogen daripada gas asli, metana. Masuk dalam kebuk mangkin. Dalam ni kita guna mangkin besi. Suhunya 450 hingga 550. Tekanan 200 hingga 500. Okay. Lepas tu kita masuk ke dalam uh, kondenser, campuran gas disejukkan pada suhu 50. Selepas tu cecair amonia akan terbentuk. Okey, jadi dekat sini tindak uh, tindak balas berbalik berlaku. Kalaulah Uh, dia tak dapat menghasilkan cecair amonia Gas nitrogen dan gas hidrogen tadi Dipatah balik masuk ke atas okay, Jadi balik kat sini jadi cecair. Tak lengkap lagi patah balik naik ke atas Ini dinamakan sebagai tindak balas Berbalik okay. okay. Contoh ni uh, diagram yang lagi lengkap Okay, masukkan nitrogen, satu, hidrogen tiga. Dia ada suhu, ada pressure, ada mangkin masuk ke dalam ni. Okay, pergi kepada sini. Gas amonia akan terbentuk dekat sini. Sini ialah proses kondensasi untuk menghasilkan cecair amonia. Kalau-kalau uh, tak lengkap, uh, apa ni? dia punya proses tak lengkap, gas akan terbebas dekat sini. Akan masuk dekat sini, patah balik. Ini tindak, tindak balas berbalik. Okay, Lebihan-lebihan yang tak ber berapa dipanggil tak lengkap dia akan patah balik ke sini masuk balik jadi cair hidrogen dan nitrogen yang tidak bertindak balas dia masuk balik okey dia akan dia tak rugilah dia tak membazirlah okey nanti nak balas berbalik alright so faktor yang mempengaruhi pembentukan amonia ada tiga tekanan suhu dan makin okey tekanan tinggi akan mempercepatkan tindak balas antara nitrogen dan nitrogen Penghasilan amonia akan meningkat sebab itulah tekanan yang sangat tinggi kita letak kepada 200 atmosfera. Okey, optimum ni maksudnya yang paling menjadi lah. Okey, tekanan yang paling menjadi untuk menghasilkan amonia. Okey, suhu proses heboh ni ialah endotermik. Okey, dia membebaskan haba ke persekitaran. Jika suhu tinggi, sebahagian amonia akan terurai. Amonia akan berkurang. Okey, kalau tinggi sangat amonia akan terurai. Kalau rendah sangat, kadar tindak balas akan menurun. So, kita kena letak kepada suhu optimum. Iaitu 450 darjah Celsius hingga 550 darjah Celsius. Okey, lepas tu kita guna mangkin. Apa fungsi mangkin? Mangkin akan mempercepatkan kadar tindak balas. Iaitu besi. Okey, kita nak terang senang je mangkin ni. Contoh kita demam. Okey, kalau orang-orang dulu demam, ada penada tak? Tak ada dia guna antibody dalam badan sendiri. Sebenarnya kita kalau demam, kita nak sihat sendiri boleh. Kita biar je lah. Sebab dalam badan kita ni ada antibody. Cuma, kita nak cepat proses persembuhan tu. Ha, proses penyembuhan tu kita nak cepat. Kita makan Panadol. Panadol tu ialah mangkin untuk mempercepatkan tindak balas badan. Sama juga dengan proses hyper ni. Okay, kita guna mangkin untuk mempercepatkan tindak balas. Kalau tak guna mangkin, lambatlah. Okay, sikitlah amunia yang terhasil. Itu ha, tu maksud mangkin. Okey. Kita pergi pula kepada penghasilan baja garam, amonium. Merupakan sumber nitrogen kepada tumbuhan. Nitrogen sangat penting untuk tumbuhan. Tumbuhan memerlukan nitrogen untuk mensintesis asid amino, protein dan klorofil. Sebab tu nitrogen ni perlu ada dalam tumbuhan. Kebanyakan baja kimia merupakan garam amonium. Garam amonium dihasilkan melalui tindak balas penutrilan antara amonia dengan asid. Okey, ni ialah jenis-jenis baja garam ammonium. Okey, asid sulfurik campur dengan larutan amonia menghasilkan garam ammonium sulfat. Kini okay, ialah baja ammonium sulfat. Yang kedua, kita guna asid nitrik larutan amonia ammonium nitrat ni baja ammonium nitrat. Okey, yang ketiga guna asid fosforik larutan amonia dia akan menghasilkan ammonium fosfat. Ha ni baja. Tiga-tiga ni ialah baja. Alright. Yang digunakan untuk tumbuhan. Alright. Penghasilan baja urea. Okey, tadi ammonium ni, sekarang ni urea pula. Urea digunakan sebagai baja dalam pertanian untuk meningkatkan hasil tanaman. Urea mempunyai peratus kandungan nitrogen yang sangat tinggi. Okey, baja urea dihasilkan daripada tindak balas antara ammonia dengan karbon dioksida. Yang tadi ammonium, kita guna tindak balas antara asid dan ammonia. Tapi urea, dia guna ammonia dengan karbon dioksida. Ni keyword kena ingat. Tindak balas ini berlaku pada suhu 200 darjah Celsius di bawah tekanan 200 atmosfera. Okey, tengok macam mana contoh penghasilan baja urea. Okey, kita masuk amonia dan karbon dioksida masuk ke dalam reaktor, masuk ke dalam kebuknya mampat, masuk dalam kebuk pemisah. Ke okay. sini ialah lebihan-lebihan amonia dan karbon dioksida. Okey, masuk ke dalam kebuk sini, penyejukan dan terhasillah urea. Okey, ini adalah contoh baja urea diguna sebagai baja untuk tumbuhan. Okey, kita bagi kepada latihan. Persamaan di bawah menunjukkan pengeluaran urea di kilang. Amonia campur gas P jadilah urea. Apakah ujian yang boleh dijalankan untuk mengenal pasti gas P? Ini ialah soalan kebat. Okey, dia tak tanya gas P itu apa. Dia tanya ujian untuk kita kenal pasti gas P. Okey, cuba jawab. Soalan yang kedua, antara berikut yang manakah nisbah nitrogen kepada hidrogen untuk mengeluarkan amonia. Apa nisbah dia? Rajah menunjukkan penghasilan amonia melalui proses Haber dalam industri typing error juga baja English konon. Masa Melayu eh I. Okey, ni satu penghasilan rajah penghasilan amonia proses Haber. Apakah yang boleh dilakukan untuk meningkatkan penghasilan amonia? Apa yang kita kena buat untuk menghasilkan lebihan, lebih lagi hasil cecair amonia tu. Alright. So, cuba jawab. Okey, kita akan sambung kepada subtopik yang terakhir dalam bab 8 iaitu kesan pembuangan bahan sisa industri terhadap alam sekitar dan kepentingan pemeliharaan dan pemuliharaan alam sekitar. Setakat itu sahaja, jumpa lagi. Insya-Allah, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.